Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih diucapkan kepada moderator Seminar Kebangsaan Kelestarian Kecemerlangan Sekolah, peserta-peserta seminar, tuan-puan yang dihormati. Hari ini, saya akan membentangkan kertas kajian yang bertajuk Button System Mekanisme Budaya Kerja Cemerlang di SBPI Sabak Bernam, satu tinjauan awal. SBPI Sabak Bernam, sebuah SBP yang terletak di hujung Semenanjung Bernam di utara negeri Selangor, merupakan salah sebuah sekolah yang sering mengungguli persaingan dalam kejohanan-kejohanan sukan seperti kriket, rugby dan hoki. Ini merupakan satu kelebihan dan saya melihat murid-murid yang mewakili sekolah ini sebagai istimewa. Mereka telah berkorban masa dan tenaga untuk mencipta kejayaan dan mengharumkan nama sekolah. Namun, di hujungnya saya melihat kepada situasi di mana sebahagian daripada murid-murid yang pernah beraksi hebat ini tidak berwajah riang ketika menerima keputusan peperiksaan yang menjadi tanda aras kejayaan persekolahan mereka. Sebagai pengetua, seperti yang dinukilkan oleh Connelly pada tahun 2016 dengan izin, as principals, the student is our first, last and primary concern as we seek to address the needs of the whole child and ensure that each is given the tools and opportunity to succeed. Demi menghasilkan kecemerlangan, satu mekanisme telah diperkenalkan sebagai langkah bersepadu bagi meningkatkan prestasi kurikulum, sasia dan kokurikulum setiap murid. Antara langkah terbaik bagi menjenamakan produk SBPI Sabak Bernam adalah dengan bekerja dalam satu pasukan. Elemen ini mempunyai keselarian dalam pendidikan abad ke-21 yang merujuk kepada pendidikan yang mampu memenuhi harapan dan aspirasi pendidikan pada masa kini dan masa hadapan yang berhasrat untuk mengeluarkan produk dan perkhidmatan yang inovatif di persada globalisasi dengan menggunakan kreativiti, inovasi dan pengubahsuaian berteknologi tinggi. Tanda aras bagi sebuah industri yang baharu muncul, berdaya saing dan memiliki pertumbuhan yang tinggi memerlukan kemahiran yang tinggi, kreatif dan tenaga kerja yang cerdas menurut Wing Marion Kaufman Foundation pada tahun 2007. Persediaan ke arah ini memerlukan kita bertindak untuk melahirkan tenaga kerja yang diperlukan dengan kemahiran yang dituntut. Menurut Wheat and Office pada tahun 2010, cabaran hari ini semakin meningkat kerana murid kita dibesarkan dalam era digital yang berkembang pesat dan kaedah belajar secara berlainan, dimotivasi secara berbeza dan tidak semestinya bertindak balas seperti orang daripada generasi sebelum mereka. Bagi menjamin kelangsungannya, sekolah melaksanakan button system sebagai satu elemen untuk menjana kecemerlangan. Ia merupakan satu mekanisme bagi meningkatkan prestasi akademik secara khusus. Mekanisme ini dibentuk berdasarkan ciri-ciri yang dipersetujui secara bersama dengan pengurusan sekolah. Button system disesuaikan dengan penggunaan sistem lampu isyarat, iaitu satu cara penilaian formatif yang bersistematik semasa PDP berlangsung. Di SBPI Sabak Bernam, button system ini menjadi mekanisme untuk mengklasifikasikan murid-murid kepada tiga warna, iaitu merah, kuning dan hijau.
Mira bermaksud, saya perlukan bantuan. Saya tidak dapat meneruskan pembelajaran tanpa bantuan. Kuning bermaksud, saya mempunyai soalan. Namun, saya masih dapat meneruskan pembelajaran sehingga menerima bantuan. Hijau bermaksud, saya berjaya melakukannya. Saya tidak memerlukan bantuan. Malah, saya bersedia membantu orang lain. Warna button sistem ini diselaraskan dengan grade peperiksaan bagi setiap mata pelajaran. Bagi menengah rendah, grade A hijau. B dan C adalah kuning, sementara D adalah merah. Bagi menengah atas, merah bermaksud grade C ke bawah. Kuning adalah di antara C plus hingga B plus, sementara hijau adalah A minus hingga A plus. Murid-murid memakai button berwarna hijau apabila semua subjek adalah campuran hijau dan kuning atau minimum dua berwarna kuning. Murid memakai button berwarna kuning apabila semua subjek adalah campuran di antara hijau dan kuning atau minimum dua grade merah. Murid akan memakai button berwarna merah apabila mendapat tiga atau lebih grade yang berwarna merah. Button sistem telah dijadikan sebagai prasyarat yang perlu dilepasi oleh semua murid yang akan menyertai aktiviti di luar bilik darjah termasuk aktiviti co-curriculum. Mana-mana murid yang mempunyai button berwarna merah tidak akan dibenarkan meninggalkan kelas sewaktu PDPC atau menyertai mana-mana pasukan sekolah sehingga murid itu dapat mengubah warna button kepada warna kuning atau hijau. Untuk tujuan penambahbaikan dan keberkesanan button sistem, satu kajian meliputi soal selidik pelaksanaan button sistem telah dilaksanakan. Objektif kajian yang pertama adalah untuk mengkaji kefahaman murid terhadap button sistem. Yang kedua adalah untuk mengkaji persepsi murid terhadap ibu bapa dan guru terhadap prestasi akademik mereka melalui button sistem. Yang ketiga, untuk mengkaji sejauh mana button sistem mempengaruhi kehidupan murid di sekolah. Yang keempat adalah untuk melihat status button sistem khususnya peningkatan dalam semua mata pelajaran. Dan akhir sekali adalah sebagai sandaran untuk meneliti perkembangan dan kemajuan pelaksanaan Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013-2025 di sekolah ini. Metodologi kajian ini adalah berbentuk kuantitatif, tinjauan kuantitatif. Satu set soal selidik telah diberi kepada 198 murid tingkatan 1 hingga 5 sebagai responden. Terdiri daripada bahagian A yang mengandungi 10 item berkaitan latar belakang responden dan bahagian B mengandungi 10 item yang telah dirancang. Item berskala Likert dan ujian realiti telah dijalankan dengan nilai Alpha Cromback 0.85 bagi memenuhi kebolehpercayaan soal selidik. Dapatan kajian menunjukkan 80.8% murid faham fungsi button sistem memberi impak yang berkesan dalam pencapaian akademik mereka. 74.8% murid bersetuju bahawa button sistem sebagai penanda aras untuk mendapatkan keputusan cemerlang dalam ujian dan peperiksaan. Sementara 65.2% murid bersetuju button sistem ini memberikan motivasi kepada mereka dalam proses pembelajaran. 60.3% murid bersetuju guru sentiasa mengambil tahu berkaitan
pencapaian status button system setiap murid. Ini amat wajar bagi setiap guru untuk sentiasa memberi komitmen yang tinggi, mengambil tahu perkembangan muridnya dan menunjukkan komitmen yang tinggi semasa menyampaikan ilmu. 52.2% murid bersetuju bahawa ibu bapa mereka memberikan penekanan terhadap pencapaian button system. Ini bermakna 47.8% pula memerlukan kefahaman yang menyeluruh khususnya untuk memberi fokus kepada anak-anak murid mereka bagi memantapkan pencapaian akademik. 48.7% murid bersetuju button system ini mempengaruhi kehidupan mereka di sekolah. Sementara 51.8% amat memerlukan penekanan bahawa button system ini berjaya mempengaruhi kehidupan mereka di sekolah. Hal ini kerana sistem ini sewajarnya mampu membudayakan pencapaian akademik yang cemerlang dalam kalangan murid di sekolah. Amat jelas, kefahaman murid-murid yang tinggi terhadap button system memberi impak yang positif terhadap sistem ini. Pemahaman murid terhadap sistem ini dapat membaiki mutu pencapaian akademik mereka dan fungsi lain apabila berkaitan dengan sifat kepimpinan dan penglibatan murid dalam aktiviti kokurikulum di sekolah ini. Keadaan semasa di sekolah dengan persekitaran yang banyak membantu murid memahami kehendak sistem ini memerlukan pendekatan yang pelbagai. Setiap murid amat sedar bahawa button system ini menjadi penanda aras untuk mendapatkan pencapaian yang lebih cemerlang dalam peperiksaan. Malah, button system ini membolehkan mereka belajar bersungguh-sungguh dan bermotivasi untuk gigih belajar. Ini terbukti apabila murid-murid yang hebat mewakili sekolah dalam bidang kokurikulum atau kepimpinan akhirnya mampu mendapat button hijau di dalam peperiksaan. Button system sebagai bottleneck yang perlu dilepasi jika mahu menyertai kegiatan luar bilik darjah dapat dibuktikan keberkesanannya. Sebagai kesimpulan, guru perlu menghasilkan sesi PDP yang lebih berkesan kerana impaknya adalah pada jangka masa panjang. Pemerkasaan terhadap pedagogi abad ke-21 perlu dilaksanakan secara berterusan. Unit kurikulum, hal ehwal murid dan kokurikulum amat perlu melaksanakan tanggungjawab secara bersepadu, terutama melalui sistem rumah yang menjadi salah satu elemen penting dalam kalangan SBP. Murid perlu diberi nilai ketanggungjawaban terhadap proses pembelajaran mereka dan status pencapaian penilaian di dalam peperiksaan bagi memastikan button system dihayati dalam iklim pembelajaran sekolah. Dan akhir sekali, button system merupakan elemen penting bagi membolehkan budaya kerja cemerlang di sekolah ini dan menjadi pemangkin kecemerlangan murid secara holistik seiring dengan falsafah pendidikan kebangsaan. Akhir kata, terima kasih saya ucapkan kepada semua guru yang telah membantu saya melaksanakan kajian ini serta pihak penganjur yang telah memberi peluang kepada saya. Sekian, terima kasih.